Kau panas pusing di sengah. Air suam. Berapa minit tak sampai RM5? Eh, duit. Air masak je. Kalau air, kalau roti-roti boleh. Roti canai, roti kosong je. Roti telur mahir. Telur dah mahir. Tahu kalau roti telur tu, roti telur tu, boleh dah harga boleh beli nasi. Awak tak ikhlas tak baik tu? Eh, dah. Bukan tak ikhlas. Kita kena jimat perancangan keuangan tu. Kita nak kahwin ni. Perancangan tu kena ada. Kalau... Dah tak payah dah. Balik ni makan nasi dengan ikan masin je. Dia cakap. Asyik, terima kasih berada Anas. Motor di pagi hari. Bolehlah beli roti canai. Ini orang bagi gift kat saya. Okay. Kalau awak nak saya belajar boleh. Sekarang ni kita belum kahwin lagi. Status tunang, dia paling komen pun kalau nak belanja makan, bawah RM5. Sehari. Bawah RM5. Makan boleh pilih, tapi bawah RM5. Kalau nak roti canai, roti kosong. Sebab kalau roti kosong, boleh beli banyak sikit. Bawa dengan air suam, jalan dah. Kenyang. Okey apa? Roti telur pun sekarang dah berapa? RM2.50 ke RM3 sekeping. Mahir. Telur dah mahir. Bukan selalu makan telur. Habis dalam nasi goreng apa semua tu tak ada telur. Ada. Yalah. Maaf semua ya. Pagi-pagi biasalah.